من الملائكة المقربين وخرجنا من الظلمات الوحن وافتح لنا أبواب رحمتك وعلمنا أَصْرَ حكمتك يا رب العالمين رب اشرح لنا سرنا ولسالنا وأهل عقدة من لسالنا ويفقه قال الشيخ المسلم تعالى نفعنا بعلمه في الدارين <applause> Ibadatun cukoo yang jadi daripada lahang atau barang yang atau barang sebagainya suci dengan itlok sama ada dimasukkan di dalamnya suatu atau tiada kerana halang atau barang sebagainya itu jadi khomar dengan dipermalamkan kerana sudah dicubakan dicubakan ahlinya beberapa kali. Uh, di sini <coughs> kena minta tangguh dulu uh, sebab <coughs> tengok mana alang tu apa maksudnya. Uh, minta tangguh dulu kita terus pada katanya bermula segala taharah. <coughs> uh, ah bermula segala taharat jadi faedah tadi tu kita tangguh dulu bermula segala taharat yang hasil dengan yang menyucikan empat perkara yang tersebut pada perhimpunannya empat pertama wudhu kedua ghuslun yakni mandi Ketiga, tayammum. Keempat, menghilangkan najis dengan makna yang melekapi bagi ihalah. Memalingkan. Seperti kulit yang disamuk uh, dan senyap. Uh, <coughs> uh, habis di situ. Bermula segala taharat. <coughs> uh, bermula segala taharat bagai-bagai uh, menyuci. Yang hasil, yang jadi, ia hasil dengan yang menyucikan. Jadi segala taharat, segala uh, menyuci, ia hasil dengan sebab ada benda yang menyuci. Uh, ia hasil, jadi suci dia tu dengan yang menyuci, dengan sebab ada benda yang menyuci. Empat perkara. Uh, semuanya empat bagai. Empat perkara yang tersebut pada perhimpunannya empat. Uh, yang <coughs> yang tersebut pada perhimpunannya perhimpunan empat tu uh, empat. Uh, jadi mana dia empat perkara tu satunya wudhu. Uh, jadi wudhu tu ialah suat. Ha, uh, uh, kita mengambil wudhu untuk menyucikan hadas kecil. Kedua, ghuslun. Wuzlon uh, tu maksudnya bahasa Arab, bahasa Melayunya mandi Mandi ini ialah kita menyucikan daripada hadas besar Ketiga tayamum uh, Tayamum ganti daripada wuduk, tayamum ganti daripada mandi uh, Keempat, menghilangkan najis uh, Menghilangkan najis dengan makna yang melekapi bagi ihalah apa makna ihalah memalingkan jadi yang keempat ni <coughs> menghilangkan najis aa, tetapi bukan maksud menghilang tu buang tu bukan dia bahkan dengan makna yang melekapi aa, di dalam makna kata menghilang itu bagi ihalah yakni memalingkan yakni mengubahkan aa, seperti kulit yang disamuk Aa, jadi mananya kulit bangkai aa, yang kita belajar dulu tu, apabila kita samuk maka alat penyamuk itu bukan menghilangkan najis pada kulit itu, hanya aa, alat penyamuk itu ialah memalingkan, mengubahkan daripada kulit tu yang najis kepada jadi kulit yang suci. Itu memaling, bukan mana menghilang. Kalau baju kita kena najis tu kita basuh dengan air. Uh, maka itu menghilangkan najis pada kain pada badan itu itu makna menghilang uh, kalau kita basuh, uh, kita kena najis uh, kita basuh dengan air uh, maka uh, basuh dengan air itu mak pada maknanya menghilangkan najis, membuangkan najis adapun kita samukkan kulit uh, <coughs> uh, dengan alat penyamuknya uh, maka <coughs> itu bukan makna menghilangkan najis yang ada pada kulit. bahkan makna dia ni ihalah, bahasa Melayu katanya memaling, yang ini mengubahkan daripada benda najis kepada jadi benda suci. Aa, dengan maknanya kulit yang yang kita samuk tu asalnya najis, apabila kita dah samuk maka jadi suci. itulah empat perkara bagai taharat dan senya aku musannif pengarang masuk pada menyatakan dia uh, pada menyatakan dia akan segala taharat dengan, uh, dengan tertib dengan tertib dengan pelataran tadilah uh, yang pertama bahasan wudu yang pertama yang keduanya bahasan mandi rusul uh, yang ketiganya bahasan tayamum yang keempatnya uh, bahasan uh, apa dia uh, menghilangkan najis dengan secara seperti samuk kulit tadi. Uh, iaitu kataku babul wudu'i. Uh, ini suatu bab pada menyatakan kaifiyat wudu. <coughs> ini suatu bab uh, pada menyatakan kaifiyat wudu. Mana cara ambil wudu. Uh, patu wudu tu bacaan dia tu dengan dhammah waw nya kita baca wudu dengan di dhammah uh, akan waw nya uh, namu bagi perbuatan wudu wudu tu ialah namu bagi perbuatan uh, iaitu memakai air uh, pada anggota yang tertentu dimulai dengan niat uh, ni nak nak cerita makna wuduk wuduk yang kita baca dengan domoh waw uh, wuduk dengan yang kita baca dengan domoh waw tu namu uh, wuduk tu satu nama satu panggilan satu namu satu panggilan uh, bagi satu perbuatan uh, kemudian perbuatan yang dinamakan kata wuduk tu apa dia memakai air yani guna air memakai air yakni guna air pada anggota yang tertentu apa dia anggota yang tertentu ialah muka tangan kepala kaki uh, wuduk uh, baca dengan domah domah wau uh, ialah namu panggilan bagi suatu perbuatan uh, yang mana perbuatan itu ialah kena kepada kita gunakan air pada anggota yang tertentu guna pada muka pada tangan Aa, pada kepala dan pada kaki ha mengikut rukun dialah lagi pulaknya dimulai dengan niat ha perbuatan wuduk itu mesti dimulai dengan niat <coughs> maka jadilah katanya niat itu rukun bagi wuduk juga sebagaimana lagi ke datang kenyataannya dan iaitu yang dikandak di sini dan iaitu wuduk dengan domah waw yang namu bagi Perbuatan Aa, dan iaitu wuduk dengan domoh waw-nya Namun bagi perbuatan tu yang dikandak, yang dimaksudkan, yang dinak di sini pada ini bab aa, Jadi bab bahasan kita sekarangnya nak menyata pada aa, perbuatan wuduk Wuduk dengan mana perbuatan ialah kita guna air pada basuhkan muka, tangan, sapu kepala dan basuh kaki ada niat. Ha, maka tajuk inilah yang kita nak belajar sekarang ya. Dan dengan difatahkan wawnya. nya ha, ada juga ha, satu bahasa lagi nya, satu lurah lagi nya baca wadu. Wa, wadu. Ha, bukan wuduk tak. Baca wadu. Tapi kalau kita baca wadu tu apa benda pula. Uh, dengan difatah wau wawnya namu bagi air Yang diambil buat wuduk uh, wuduk tu kalau kita baca waw uh, Baca dengan fatah waw Ialah namu bagi air uh, Ialah uh, panggilan uh, Panggilan yang kita panggil uh, Pada air yang diambil Yang diambil yani Yang disediakan buat wuduk Untuk nak ambil wuduk jadi maksudnya kalau baca waduk tu kenatah air yang kita sedia untuk nak ambil waduk Yang kita cadang, kita sedia air itu untuk nak ambil waduk Maka air itu dikatakan waduk ha, Jadi maknanya contohnya kalau orang dulunya Orang <coughs> zaman dulu tu dia biasanya tak mandi dalam rumah ha, Biasanya dia mandi kat telaga, mandi kat sungai, ha, sungai maka apabila dia pergi ke telaga dia pergi ke sungai dia bawa balik satu beldi satu kendi air letak ke rumah cadangnya apabila sampai waktu solat dia gunakan air itu untuk ambil wuduk maka air dalam beldi air dalam kendi itulah dikatakan wuduk jadi air yang kita sedia untuk nak ambil wuduk kita simpan Uh, untuk nak ambil wudhu, uh, maka air itulah dikatakan wadu uh, jadi pandai katanya lain bacaan, lain makna dia. Uh, kalau baca wudhu, kena atas perbuatan kita panggil ambil wudhu. Uh, kita katanya ambil wudhu. Uh, tapi kalau wadu tu air yang kita guna untuk nak ambil wudhu. Uh, begitu dikatakan. Kata kil, kata setengah ulama pula dengan difatahkan wawnya dikatakan bagi kedua. Ha, kata setengah ulama ha, difatahkan waw baca wadu. Ha, baca wadu dikatakan ini dipanggil bagi kedua. Ha, kedua tu apa dia? Ha, perbuatan memakai air pada anggota dan air yang diambil buat wudu. Ha, jadi setengah ulama setengah ulama lurah lah ni. Ada ha, dia katanya kalau baca waduk tu namu bagi kedua-dua. Ha, waduk dengan mana perbuatan pun ada. Waduk dengan mana air yang disedia untuk ambil waduk pun ada juga. Ha, itu khilaf pada panggilan. Kata kil dengan domohnya pun dikatakan bagi kedua pula. Ha, <coughs> kata setengah ulama lagi kalau baca waduk dengan domoh wa pun namu bagi kedua-dua juga. Uh, itu uh, <coughs> jadi tiga pendapat tapi yang sahihnya uh, yang masyhurnya kalau baca wudu ialah nama bagi perbuatan yang kita kata mengambil wudu kalau baca wudu tu ialah air yang disedia untuk nak ambil wudu uh, <coughs> uh, itulah panggilan dia uh, <coughs> dan sah mengambil wuduk dahulu daripada istinja bersalahan dengan tayamum dan tempatnya itu tertentu dengan anggota yang empat itu jua dan sah mengambil wuduk dahulu daripada istinja istinja ni apa dia ialah menyucikan Uh, menyucikan tempat yang kita kodoh hajat uh, istinja tu ialah menyucikan tempat yang uh, Tempat kodoh hajat uh, Tak kira hajat besar Artinya hajat kecil uh, Sebab tu jadi mananya Apabila seorang tu dia kencing uh, Maka basuh Basuh dengan air Artinya Uh, sapuh dengan batu maka itu dikatakan istinja uh, kalau dia qada hajat besar dia basuh dengan air pun panggil istinja kalau dia sapuh dengan umpama batu pun panggil istinja juga uh, jadi maknanya apabila seorang itu dia qadah hajat. Apabila seorang tu dia kodoh hajat Selepas pada kodoh hajat tu Kalau tak nak istinja lagi Nak ambil wuduk wudu sebelum pada istinja Boleh ke tidak jawabnya boleh Tapi apabila kita dah ambil wuduk Supaya tak batal wuduk Jangan sentuh lah di situ Kita pakai sarung tangan kemasalan sarung tangan getah yang yang doktor pakai Itu boleh lah Jadi mananya apabila kita sudah ambil wuduk Padahal Uh, kita tidak istinja lagi uh, Maka supaya tak batal wuduk Janganlah uh, setuh di situ uh, <coughs> uh, Kalau nak, nak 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 basuh pun uh, Kita bagi ada lapitan uh, Kita uh, balut kat tangan ke Atau pakai sarung tangan ke Tak bersetuh di tempat yang batal wuduk Maka terus boleh salat uh, <coughs> Jadi maknanya Dia tak jadi syarat Ha, apabila kita isti, apabila kita qada hajat ha, apa tu istinja tu tak jadi syarat bagi sah wuduk. Ha. Ha, kalau dia kencing belum pada basuh kencing tu boleh dia nak ambil wuduk. Ha, selepas pada dia ambil wuduk dia basuh kencing dia. Dia istinja. Tapi syaratnya jangan sentuh, jangan sentuh kemaluan dia lah. nanti batal wuduk kena ambil wuduk lain pula nak solat. Ah ha, begitu bersalahan tayamum. Ha, tak sama dengan tayamum. Ha, wuduk ni tak sama dengan tayamum. Ha, apa maksud katanya wuduk tak sama dengan tayamum? Dengan maknanya syarat bagi naqsah tayamum tu kalau orang qadah hajat mesti istinjakan lebih dulu. Ha, lepas tu macam kata tadi istinja tu ha, maknanya menyuci akan tempat qadah hajat dengan gunung umpama batu ke atau dengan secara gunung air. Ha, jadi maknanya kalau kita qadha hajat, selepas pada qadha hajat tu kalau tak istinja maka kita nak ambil tayamum dengan sebab tak ada air, dengan sebab tak boleh guna air, maka tayamum kita tu tidak sah. <coughs> ha, jadi apabila qadha hajat, ha, kalau tidak ada air, maka kita sapu dengan umpama batu. Uh, maka selepas itu barulah boleh kita uh, bertayamum. Kalau tidak uh, selepas pada qadha hajat tidak istinja tu tidak sah tayamum. <coughs> uh, kalau soalnya kenapa boleh katanya wudhu memadai sah wudhu belum pada istinja tayamum tidak sah uh, kerana tayamum uh, kerana wuduk itu asal pada menyucikan hadas. Adapun tayamum sebagai pengganti sahaja. Uh, memanglah peganti itu tak kuat semacam asal. ha, <coughs> uh, Abi di situ dan tempatnya itu tertentu dengan anggota yang empat itu jua. <coughs> dan tempatnya tempat wudhu. ha, <coughs> uh, sebuah katanya kita mengambil wudhu, kita nak basuh di mana, kita nak nak basuh anggota mana. Nak basuh di mana, nak sapuh di mana Maka dia katanya Dan tempatnya, tempat wuduk Tertentu Dengan anggota yang empat Itu jua Jadi mananya wuduk itu aa, Perbuatan aa, <coughs> Maka kita guna aa, Pada anggota yang empat Itu saja, aa, muka dibasuh Tangan dibasuh, kepala Disapuh, kaki dibasuh Hmm <coughs> Uh, itu saja. Uh, empat itu saja mengikut yang jadi rukun. Ada uh, pun basuh tangan, uh, sapu, keling, uh, sapu telinga, uh, maka itu uh, itu sunat. Uh, itu kita tak tak bilang masuk dalam tempat dia lah sebab benda tu sebenarnya sunat. Ini uh, ni bilang rukun-rukun dia. ha, <coughs> uh, maklum. Dan tertegah menyentuh mishaf. <coughs> dengan tangan apabila diambil wuduk padanya jua <coughs> jadi faham daripada tadinya sebut kata wuduk, wuduk itu apa dia Aa, tempat dia, Aa, mana tempat dia ialah tertentu kepada anggota yang empat itu maka sekiranya kalau kita berhadas Uh, sekiranya kita berhadas Apabila kita berhadas Memanglah uh, haram kita menanggung dan menyentuhkan mishaf <coughs> uh, <coughs> uh, Haram kita menyentuhkan mishaf Haram kita menanggungkan mishaf uh, Mishaf tu yang kita panggil Quran tu lah uh, Tapi kalau Quran tu lain yang jadi buku macam ni, panggil mishaf. Uh, <coughs> ini panggil mishaf. Uh, yang ditulis Quran. Tak kira lah, ke apa dia, yang ditulis ayat Quran, dikatakan mishaf. Uh, <coughs> Adapun Quran tu, yang kita duk baca tu, itu Quran. Uh, Perkataan-perkataan, lafaz-lafaz perkataan, itu Quran. Uh, Adapun yang yang ditulis dalam kertas-kertas yang ditulis Quran, itu dikatakan mishaf. Uh, kalau kulit kambing ah uh, kulit ah uh, maka kulit yang dituliskan ayat-ayat Quran tu dikatakan mis'haf uh, sebab ke, kalau kita katanya kita beli, uh, kita beli kat kedai tu kita beli apa? Bukan kita beli Quran. Uh, Quran nanti baca saja tak boleh beli tak boleh jual. Yang kita beli yang ada orang jual tu apa dia? Mushaf. Ha uh, begitu. Aa, sama juga pada panggil kata mishaf juga setengah-setengah benda tu ala-ala tu yang yang dia yang setengah kitanya aa, letak kat dinding aa, jenis kain jenis kulit apa dia ada tulis ayat Quran <coughs> aa, pada kain ke pada kulit ke pada apa itu dikatakan mishaf kesemuanya maka <coughs> apabila kita batal wuduk maklumnya Haram kita menyentuh dan menanggungkan misaf Maka nak boleh menanggung dan menyentuhkan misaf Mestilah kita, wajiblah kita mengambil wudhu Mengambil wudhu tu apa maksudnya? Kita basuh tangan, bas, aa, basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki lah <coughs> Itu yang dimaksud katanya kita mengambil wuduk. Jadi tak boleh kita nak menang, menang, menyentuhkan misaf malaikat kita mengambil wuduk. Kalau kita orang yang berhadas, maka dia kata di sini dan tertegah menyentuh misaf dengan tangan. <coughs> Apabila dia ambil wuduk padanya pada tangan jua. Masalahnya begini kita berhadas. Kemudian kita basuh muka, basuh tangan. Kepala belum sapu, kaki belum basuh. Lepas tu nak tanyanya, bolehkah tidak kita menyentuh dan menanggung mishaf? Jawabnya, belum, tak boleh lagi. Sebab kita belum selesai ambil wudhu. Walaupun tangan dah dibasuh, hadas yang ada kat tangan tu dah dibuang. Dah dihilangkan. Ha, sebab kita basuh muka, kita buangkan, kita menyucikan hadas kat muka kita basuh tangan maknanya kita buangkan kita menghilangkan hadas pada tangan uh, apabila kita dah basuh tangan tetapi kepala belum sapu uh, soalnya dah selesai ke perbuatan wuduk kita tak selesai lagi uh, tetapi hadas di tangan dah dihilangkan tetapi hadas di kepala masih ada lagi sebab kita belum sapu hadas yang ada kat kaki belum uh, belum dihilangkan lagi sebab kita belum basuh kaki Lalu tu jadi mananya perbuatan wuduk uh, belum selesai lah. Uh, maka apabila kita belum selesai daripada ambil wuduk tu, maka haram tertegah haram menyentuhkan misaf. Uh, contohnya uh, rupanya begitulah. kita basuh uh, kita berhadas kita basuh muka. Selepas pada basuh muka kita basuh tangan. Uh, selepas pada basuh tangan belum pada sapu muka tu, adakah boleh nak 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 menyentuhkan misaf? ah ha, jawabnya tak boleh lagi haram lagi ha, kenapa kerana harus menyentuh itu ha, kerana hukum harus menyentuh itu Yang menyentuh mishaf itu disyaratkan hasil taharah yang sempurna ah ha, jadi maknanya nak menyentuhkan mishaf itu disyaratkan hasil jadi taharah yang sempurna yang sempurna tu maknanya kalau kita ambil wudhu dah sudah selesai daripada basuh kaki jadi maknanya kalau kita ambil wuduk selama mana tak sampai kepada tak selesai daripada basuh kaki itu maknanya taharah wuduk kitanya belum se belum sempurna. Maka apabila tak sempurna tu tak boleh lagi kita nak menyentuhkan misaf. <coughs> Sebab dia katanya hukumnya harus kita menyentuhkan misaf, harus kita menanggungkan misaf disyaratkan Jad, hasil taharah kita tu Dengan secara sempurna ha, Maka perbuatan ambil wuduk kita Nak sempurna, sakit mana? Selesai daripada basuh kaki ha, Begitulah ha, <coughs> Dan tiada didapatnya Padanya ha, Dan tiada dapat Dan tiada dapat Walahal tiada dapatnya ha, <coughs> ha, Taharah tu padanya Pada Uh, <coughs> dan tiada dapatnya padanya dan tiada dapatnya semula uh, dan tiada dapatnya dapat taharah yang sempurna padanya uh, pada seorang tadi uh, seorang yang mengambil wuduk pada tangan sahaja dia dia taharah yang sepenuh belum ada lagi pada seorang yang tadi yang mana yang basuh yang ambil wuduk tu dia sampai kepada basuh tangan saja tu mana taharahnya sepenuh belum ada pada dia melalui tu tertegah menyentuhkan misaf, bahkan harus baginya menyentuh mishaf, kemudian daripada wuduknya bahkan Uh, harus baginya menyentuh mishaf kemudian daripada wuduknya. Jadi yani kemudian daripada sempurna wuduknya. Dan dahulu daripada istinja. Uh, kalau begini boleh. Jadi maknanya kita kodoh hajat. Uh, selepas pada kodoh hajat, kita tidak istinja. Tak basuh, tak sapuh lagi lah tempat kodoh hajat tu. Uh, kita terus ambil wuduk ambil wuduk basuh muka basuh tangan sapu kepala basuh kaki sembenarlah wuduk kita maka di situ boleh kita nak menyentuhkan mushaf walaupun tempat kodah hajat tu belum di istinja sekali pun ha, sebab dia ha, kenapa begitu sebab syarat nak boleh menyentuhkan mushaf syarat dia apa sempurna wuduk nah ha, apabila kita ambil wuduk dah sempurna bolehlah ha, walaupun istinja belum di Uh, walaupun istinja tu belum dibuatkan sekalipun uh, tak mengapa di situ <coughs> hmm uh, abi masalahnya <coughs> bermula perkataan wudhu pada terhingga di dalam lima taraf. bermula perkataan wuduk. Uh, perkataan wuduk itu dia katanya terhangle tersimpan. Ah uh, tersimpan di dalam lima taraf. Yani lima perkara. Uh, <coughs> bermula perkataan wuduk uh, pada terhangle Uh, pada terengel di dalam lima taraf. Uh, mana dia yang mewajib uh, lima taraf yang mewajibkan wuduk. Uh, salah-salah baca. <coughs> Bermula perkataan wuduk. Uh, panggil kata wuduk ni. Uh, pada terengel di dalam lima per, lima taraf ini lima perkara jadi sebut kata wudu ini aa, maka menarikkan kita kepada bicarakan lima perkara apabila kita bahaskan tentang wudu aa, maka mestilah kita bahaskan lima perkara ini mana dia lima perkara satunya yang mewajibkan wudu ha, ni, ni ni setengah daripada lima perkara ha, jadi badal yang mewajibkan lima yang mewajibkan wuduk itu setengah daripada lima perkara badal pada lima lima taraf lima perkara satunya yang mewajibkan wuduk dalam bahasan apabila kita belajar dalam bab wuduk sebut kata wuduknya yang dia melekat dia tersimpan pada lima perkara ini bahasan dia kerjaan wuduk ini tersimpan pada lima perkara mana lima perkara yang pertama, uh, yang mewajibkan wudhu. Apa benda yang mewajibkan kita mengambil wudhu. Ha, itu satu bahasan dia. Uh, ya kalau kita nak jawab sama taruh tu, apa dia? Berhadas. Uh, berhadas tu ialah mewajibkan wudhu. Atau yang katanya nak salat dan sebagainya. Itu mewajibkan wudhu. Uh, jadi mananya bahasan yang pertama, bahasan ah uh, perkara yang pertama ialah uh, ialah bahasan tentang benda yang mewajibkan ambil wuduk. Jadi maknanya kita kalau tidak ada apa-apa biasanya, tidak ada apa-apa nya dalam keadaan biasanya tak wajib kita ambil wuduk. Ah uh, melainkan kita berhadas dan juga masuk waktu solat. Uh, dan kita nak solat. Uh, di situlah jadi wajib. Uh, contohnya pagi ni uh, pagi waktu pagi begini subuh kita dah salat. zuhur belum masuk lagi walaupun kita berhadas uh, kita tak ada nak menanggung Quran tidak nak menyentuhkan Quran tidak tidak nak buatkan apa-apa yang berhajat kepada wuduk tak ada nak buat uh, uh, maka tak wajiblah kita ambil wuduk uh, tengok dalam keadaan begini uh, tengok waktunya begini Ha, tak wajiblah kita ambil wuduk sebab kita dah solat. Ha, lagi pula zuhur belum ha, zuhur belum sampai lagi. Kita tak ada nak menyentuh Quran, kita tidak nak menanggung Quran dan lain-lain daripada perkara yang berajak kepada wuduk tu tak ada nak buat. Maka dalam keadaan sekarangnya kita tak diwajibkan kita pada ambil wuduk. Ha, wuduk tak wajib ambil lagi. Ha, <tuh> ha, maka itu bahasan yang pertama ialah perkara-perkara yang mewajibkan wudhu. Satu. Dan fardunya, ha, ni perkara yang kedua dalam tajuk wudhu, dalam bahasan wudhu ini fardunya. kita maklum dengan kata rukunnya. Ha, fardunya, rukunnya sama ni. Nah? panggil fardu pun boleh. basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki tu dikatakan fardu wudhu. Ha, artinya panggil rukun wudhu. Uh, dah dua perkara uh, dan yang ketiganya sunatnya uh, bahasan yang ketiga uh, bahasan yang ketiga dalam perkataan wuduk dalam uh, dalam bahasan wuduknya ialah bahasan tentang sunat-sunat wuduk apabila kita ambil wuduk apa yang disunat kita buat nah uh, itu yang ketiga Uh, yang keempatnya makruhnya apabila kita ambil wuduk apa benda yang dimakruhkan kita buat ketika kita ambil wuduk uh, <coughs> uh, itu bahasan yang keempat ialah bahasan makruh wuduk bukan ambil wuduk itu makruh maknanya benda-benda ini perkara ini kalau kita buat pada masa ambil wuduk hukumnya makruh Ha, contohnya basuh tangan satu kali tidak menigakan ha, tidak menegakan basuh muka basuh basuh tangan ha, itu setengah pada makruh ha, setengah daripada makruhnya ha, bercakap pada masa ambil sekiranya kalau tidak ada darurah tidak ada hajat pada cakap kita bercakap pada masa ambil maka itu pun makruh juga ha, itu bahasan benda yang makruh yang pada yang dibuat pada masa ambil Uh, itu bahasan yang keempat. Bahasan yang kelima yang bersih di dalam bahasan wuduknya ialah dan syaratnya. Uh, dan syaratnya syarat wuduk. Uh, syar uh, apa syarat kalau kita ambil wuduk tak kena dengan syarat dia maka tidak sah. Uh, rukun tu lain. Uh, <coughs> seperti setengah pada syaratnya ialah apa dia? Bunuh dengan uh, kita ambil wuduk dengan air mutlak. Eh uh. <coughs> Hmm. maka dal, ah, tersimpan pada lima taraf lima perkara ah, dalam perbahasan wudu ah. <coughs> maka di atas tertib ini ah, maka ikut tertib inilah dia katanya maka atas tertib ini maka ikut tertib yang yang disebut tadi perkara yang mewajibkan wudu ah, rukun wudu sunat wudu makruh wudu dan syarat wudu Haa ah. Mengikut tertib tadi kami sebutkan pula uh, Jadi maknanya dia akan sebut mengikut tertib tadi Jadi maknanya uh, selepas pada ni dia akan sebut Apa dia uh, pertama kali dia akan sebut uh, perkara yang mewajibkan wudhu Abi bahasan uh, perkara yang mewajibkan wudhu uh, Dia masuk pula pada bahasan fardu wudhu Abi bahasan fardu wuduk dia akan masuk pula pada bahasan sunat-sunat wuduk hingga seterusnya. Ha, maka lagi ke datang dia nak sebut mengikut susunan tadilah. <coughs> hmm. <coughs> Bermula asalnya dulu daripada ijma Firman Allah Taala ya ayyuhallazina amanu idza kuntum idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum Uh, hingga akhir. <coughs> bermula asalnya, yakni dalilnya. Uh, bermula asalnya, yakni bermula dalilnya. Dalil yang menunjuk di atas wajib ambil wudhu. Di atas ditutup, di atas kita orang mukallaf mengambil wudhu. Mana dalil katanya kita kena ambil wudhu. Uh, mana dalil kata kita orang mukallaf disuruh ambil wudhu. Apabila kita nak salat, ha, disuruh sebagai suruh yang wajib ha, dalilnya ha, tapi dalil ini dahulu daripada ijma ha, dalilnya ialah firman Allah taala ya ayyuhallazina amanu idza kumtum ila salati fagsilu wujuhakum ha, makna dia nya eh, segala mereka yang percaya Uh, ha, apabila berdiri kamu kepada sembahyang maka basuh uh, kamu akan muka kamu hingga akhir yakni hingga akhir ayat <coughs> hingga akhirnya yakni hingga akhir ayat artinya hingga akhirnya akhir permen tadi uh, inilah asal dia inilah dalil dia jadi wajib kena ambil wuduk tu uh, ambil daripada mana? Uh, asal daripada mana? Mana dalil dia? Ialah ayat inilah. Ya ayyuhallazina amanu hingga akhir ayat. Uh, begitu. Tetapi <coughs> uh, kenapa dia katanya dahulu daripada ijma'? Uh, kenapa dia uh, kenapa dia katanya asalnya dalilnya dahulu daripada ijma' ijma' ulama'? Uh, ijma, iaitulah yani ijma oleh ulamu uh, yang mujtahid. Uh, <coughs> Dia nak, nak maksudnya begini, yang yang katanya dahulu daripada ijma, <coughs> uh, jadi masalahnya semuanya dalil-dalil semuanya tersimpan pada dua perkara dengan secara asalnya ialah Al-Quran dan Hadis. Ha, semua segala dalil-dalil yang menunjuk data wajib, menunjuk atas sunat apa yang wajib, apa yang sunat dan makruh dan harus dan maharam dan makruh semuanya ha, ialah talpah daripadanya ayat Quran dan hadis Nabi. <coughs> ha, dengan sebab dua inilah yang ada pada zaman Nabi saw. Kemudian <coughs> apabila Nabi dah wafat, ha, apabila Nabi dah wafat Aa, maka ulama pulaknya dia ulama pulaknya ijtihadkan ah ijtihadkan daripada ayat-ayat Quran dan hadis untuk keluarkan hukum-hukumnya maka apabila ulama uh, rojak kepada ini ayat apabila ulama-ulama terdiri pada ulama daripada kalangan sahabat dan tabi'in dan tabi'in dan sehingga seterus sampai bagai mujtahid termasuk juga imam syafi'i imam-imam mujtahid yang empat itu maka apabila mereka itu uh, rojak kepada ayat ini Ya ayyuhallazina amanu idza kumtum ila sholati faghsilu wujuhakum maka semua pendapat pendapat pahaman uh, pendapat mereka ialah ulama mujtahid itu dapat bahawasanya faham bahawasanya wudu itu adalah wajib apabila kita nak uh, nak solat kalau kita berhadas jadi <coughs> apabila apabila ulama mujtahid itu dia rujuk kepada ayat ini semua mereka itu faham bahawasanya wajib ambil wudu bagi orang yang berhadas apabila dia nak solat Maka setiap-tiap orang ulama, setiap-tiap orang daripada ulama mujtahid berpendapatnya begitu. Tidak ada siapa mengatakan dengan pendapat yang lain. Tak ada siapa yang katanya tak wajib ambil wuduk bagi orang yang berhadas apabila nak solat. Tak ada siapa dia kata begitu. Maka jadi ijmuk. Ha, maknanya pendapat ijmuk tu maknanya pendapat ulama aa, sama semuanya. Apabila begitu dah jadi ijmuk. Uh, sebulat soalnya apabila begitu dah jadi ijmuk maka apabila dah jadi ijmuk kata wudhu itu wajib bagi orang yang berhadas apabila dia nak salat maka sekarangnya sudah jadi ijmuk apabila orang tanya mana dalil kata wajib ambil wudhu bagi orang yang berhadas apabila nak salat maka kita jawab kata dalilnya ialah ijmuk ulama kita kena jawab begitu uh, kita kena jawab begitu sekarang ha, sekarang kalau orang tanya mana dalil yang menunjuk di atas wajib ambil wudhu bagi orang yang berhadas apabila nak salat maka kita jawab katanya dalilnya ialah ijmu' ulama tapi belum pada nak jadi ijmu' ulama tu beramal dengan ayat mana? ayat ya ayyuhallazina amanu Sebabnya, sebab pun ijma' ini daripada mana? Ijma' ijma' tu maknanya <coughs> bukan arti katanya ulama mujtahid itu dia datang berkumpul dan musyawarah dan aa, berbincang dengan ayat ni dan aa, setuju di atas aa, mewajibkan wudhu, setuju di atas hukum mewajibkan wudhu, aa, bukan maksud begitu. Jadi ulama mujtahid mereka masing-masing berijtihad. Masing-masing faham daripada ayat ini. Ha, maka apabila rajih pada ayat ini ha, untuk nak fahamkan ay daripada ayat ini semua pendapat faham katanya wajib ambil wuduk bagi orang yang berhadas apabila nak solat maka dah jadi ijmak dah jadi ijmak apabila dah jadi ijmak kita boleh kita kita pun ha, ke, roj, ha, apabila ditanya apa mana dalil tu maka kita jawab kata ijmak ulama ah ha, sebab ijmu ulama Uh, kenapa, kenapa jawab katanya ijmu ulama itu daripada ulama bukan daripada ayat Quran memang apabila kita kata ijmu ulama ulama ambil daripada mana ambil daripada ayat ini itu menunjuk kata ayat ini <coughs> makna dia tu jelas uh, uh, ayat ini makna dia mewajib makna yang dimaksud dengan ayat ini tu ialah mewajibkan wuduk bagi orang yang bersolat Orangnya orang yang berhadas apabila nak solat. Uh, maka dengan sebab makna dia terjelas, tu uh, tunjukkan dia terjelas tu sehingga ulama tidak ada selisih pada pendapatan dengan faham daripada ayat ini. Uh, <coughs> uh, jadi maknanya apabila dah berlaku ijmuk, kita boleh tahu katanya satunya uh, ayat ini uh, Menunjuk di atas wajib wudu Bagi orang yang berhadas Apabila dia nak salat tu aa, Dah jelas, nyata Lagi pula paham daripada ijmaknya Bahasanya ayat ini tidak dinasahkan Ayat ini tidak dinasahkan Maknanya masih diamalkan sampai sekarang aa, Kalau nak nasah, nasah pada zaman Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Pada zaman hidup, pada masa hidup Nabi Muhammad Maknanya Nabi apabila dia meninggal ayat mana tidak dinasah, maknanya ayat itu dia amal hingga seterusnya. Maka apabila ayat itu dia amal, walamu pada ayat ni pendapat sama. Kata wajib ambil wuduk hingga seterusnya. Maka sekarang kalau orang tanyanya, mana dalil kata, mana dalil yang menunjuk di atas wajib ambil wuduk bagi orang yang berhadas apabila nak salat, kita jawab katanya, ijma' ulama. Uh, sebab kita bukan orang mujtahid sebab kita bukan orang mujtahid bukan kita mengikut ulama sebab ulama yang kuasa faham daripada ayat Quran kita tak kuasa nak faham daripada ayat Quran untuk uh, de akan hukum-hukum apabila kita tak pandai nak ambil hukum daripada ayat Quran daripada hadis kita kena ikut orang pandailah apabila nak ikut orang pandai Uh, semua orang pandai, orang yang alim, yang tahu, yang boleh faham daripada ayat Quran semua pendapat mereka kata wajib ke semuanya, setuju di atas itu maka kita ikut yang itulah. Uh, macam kita uh, beli ubat kat doktor, kat klinik kat mana uh, kalau doktor bagi ubat ni, ubat gini kita sakit gini ubat ni dia bagi. Lepas tu dia katanya makan dua biji pagi dua biji petang. Ha, uh, kita ikut gitulah. Nah, ha, tak payah tanya macam mana dua biji dah tu tak boleh ke tiga, tak boleh ke biji ha, tak boleh ke banyak pada tu, ha, kita tak pandai-pandai pada dia sebab kita bukan doktor. <coughs> dia kata dua biji pagi, kita pun dua biji pagi lah. Ha, belum makan ke, selepas makan ke, ha, ikut betul-betul gitu. Sebab kita tak pandai, tak tahu dengan cara ubat. Ha, begitulah. <coughs> ha, jadi, kalau tanya asal belum pada ijmuk, ialah ayat inilah. Ha, tetapi apabila selepas pada berlaku ijmu ulama maka aa, kita jawab kata dalil ijmu ulama kata wajib ambil wuduk bagi orang yang berhadas apabila nak solat <coughs> tapi asal belum pada nak ijmu ayat inilah ha begitu <coughs> Uh, tengok, dia katanya ayat tu Ya ayyuhallazina amanu idza kumtum ila salati faksilu wujuhakum eh, segala mereka yang percaya Yang percaya, mana yang beriman tu lah uh, Sebab ayat ini uh, Tujuan didatangkan, tujuan Allah Ta'ala sebut Ayat ini tu nak suruh bersalat uh, Nak suruh ambil wuduk, belum pada salat Maka soalnya siapa yang nak salat Siapa yang nak solat? Jawapnya orang mukmin. Ha kalau orang kafir mereka tak beriman dengan Allah, tak taat kepada Allah, dia tak nak solat. Orang nak solat tu orang mana? Orang mukmin. Ha sebab tu dia katakan sebab tu dia serunya wahai segala mereka yang beriman. Sebab orang beriman ni apa suruh dia buat. Ha <tuh> tak suruhlah orang kafir. Ha, <tuh> ha. Apabila berdiri kamu kepada sembahyang, apabila berdiri kamu kepada sembahyang, maka basuh kamu akan muka kamu. Ingat, ha, basuh muka. Faksilu yeah. wujuhakum maka basuh oleh kamu akan muka kamu. waaidiyakum dan tangan kamu. Wamsahu biru'usikum dan sapuh oleh kamu dengan kepala kamu Wa arjulakum, wa arjulakum dan kaki-kaki kamu <coughs> uh, Maka di sini kita perhati pada ayat ni dia katanya Apabila berdiri kamu kepada sembahyang Apabila kita berdiri sembahyang Maka basuh kamu akan muka kamu uh, Macam mana begitu <coughs> kalau berdiri pada sembahyang tak boleh dah nak pergi basuh pada muka tu. Uh, sebab tu makna dia nya apabila berdiri kamu kepada sembahyang ini apabila kamu kena nak berdiri kepada sembahyang. Ya ni apabila kita nak sembahyang disuruhkan kita basuh muka angle seterusnya. Jadi disuruhkan basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki dalam ayat ini tu ah uh, maknanya belum pada kita nak solat. Uh, bukan katanya apabila kita berdiri solat pergi basuh muka. Ha, bukan maksud begitu Tapi zohir ayatnya begitulah. Apabila kamu berdiri, apabila berdiri kamu kepada sembahyang mana kita dah berdiri sembahyang kita dah mulai sembahyang. Maka basuh, uh, bas, maka basuh kamu akan muka kamu uh, berdiri sembahyang tak boleh nak pergi basuh. Dah kan? Uh, itu maksudnya. Apabila kamu nak berdiri sembahyang apa, Maksudnya apabila kamu nak salat Apabila kamu nak salat ha, Itu makna kata apabila berdiri kamu kepada sembahyang Apabila kamu nak sembahyang ha, Maka pergilah bahasa muka ha, tu Itu maksudnya <coughs> Apabila berdiri kamu kepada sembahyang Ini apabila kandak kamu kepada sembahyang Uh, kita nak semayang sekarang sebab dah masuk waktunya. Uh, maka basuh kamu akan muka kamu. Uh, ini dalilnya. <coughs> hmm. Ini dalil daripada uh, Al-Quran, ayat Quran. Dan lagi sebeda Nabi SAW. Uh, ini hadis pula. Uh, kita ingat hadis uh, setengah daripada faedah hadis Nabi-Nya ialah mutafsirkan akan ayat Quran. Ah uh, mutafsirkan menghuraikan makna ayat Quran. Uh, kalau kita tanya uh, kalau orang tanya di sini dia dah sebut dalil asal belum pada nak ijmuk, belum pada berlaku ijmuk ulama tu ayat ya ayuhallazina amanu jadi ayat ni dah jelas menunjuk di atas wajib ambil wuduk belum pada solat. Ah uh, apa tu tak cukup ke dengan ayat Quran nak guna hadis nabi lagi ke? eh uh, nak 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 uh, apa dia nak sebut hadis nabi lagi ke dah datang ayat Quran ayat Quran pun dah jelas perlu lagi ke kepada sebut hadis nabi ha uh, jawabnya perlu juga sebab hadis nabi uh, ialah mentafsirkan akan ayat Quran dan menetapkan ayat Quran al litubayyana linnas dan Quran kata litubayyana linnas supaya engkau tu Muhammad menyatakan kepada manusia. Jadi nabi apabila diturunkan Quran, nabi inilah yang menjelaskan, menghuraikan ayat Quran kepada a uh, mutafsirkan Quran kepada umatnya. Maka lalu tu berhajat kepada kita tengok kepada hadis nabi juga. Nah, supaya apabila kita tengok kepada hadis nabi, kita boleh faham dengan secara jelas akan ayat tadi. Apa dia hadis Nabi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddaa La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddaa Ah uh, maknanya dan tiada terimuh Allah sembahyang seorang kamu Ah uh, tiada terimuh Allah. Mana tiada terima oleh Allah aa, sembahyang seorang kamu. Kenapa tak terima? Sebab tidak sah. Apabila berhadas, aa, apabila dia tu berhadas, aa, dia dia berhadas, aa, kalau salat dengan keadaan berhadas, Allah Ta'ala tak terima sebab tidak sah. Sehingga mengambil air sembahyang. Sehingga dia ambil wudhu. maka, jadi maknanya hadis ini kita tengok pada hadis ini faham dengan secara jelaslah akan ayat yang tadi. Uh, <coughs> ayat yang tadi uh, dia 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 ada cerita ke tidak dalam ayat tadi katanya Allah terima ke tak terima sembahyang orangnya berhadas tak cerita. Uh, jadi maknanya uh, ayat tadi itu dia katanya, apabila kamu nak solat uh, mesti kamu ambil wuduk dengan secara basuh muka basuh tangan hingga seterusnya. Kalau tanya kenapa kena ambil wuduk? Ha uh, maka jawab tu tengok dalam hadis. Kenapa kena ambil wuduk belum pada solat kalau kita berhadas? Ah, maka jawab tu panya, ialah dalam hadis. Ha sebab hadis ialah huraian bagi al-Quran. Nah ha, begitu. Maka ke, ha, sebab tu kalau orang tanya kenapa kita kena ambil, kenapa disuruhkan kita ambil wuduk sebab kita berhadas kalau kita nak solat? Jawabnya dalam hadis. Apa? Tak terima kalau tak ambil wuduk. Ha kenapa, kenapa begitu? tiada terima Allah sembahyang seorang kamu siapa-siapa saja kalau dia solat ah uh, tengok Allah Taala tak terima kalau dia berhadas ah uh, malaikat dia ambil wudhu belum pada solat uh, dia berhadas dia ambil wudhu uh, maka sembahyang dia tu diterima kan mana sembahyang dia tu sah uh, <coughs> jadi maknanya uh, nak sah sembahyang itu tersyarat dia tersyarat dengan syarat ada wudhu. Ha, jadi setengah pada syarat nak sah sembahyang tu ya apa dia? Berwudhu. ha, <tuh> <tuh> <Abi. tuh> riwayat Bukhari dan Muslim. Ha, hadis tadi hadis kata la yakbalu la yakbalu Allah salata ahadikum. Yang akhirnya tadi tu Uh, hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya hadis itu uh, hadis la yakbalullah tu ada sebut uh, kalau rujuk pada sahih Bukhari ada, kalau rujuk pada sahih Muslim ada hadis itu. Uh, Imam Bukhari ada riwayat ke hadis. Uh, Imam Muslim pun ada riwayat ke hadis. Kalau kita rujuk pada sahih Bukhari dan Muslim akan jumpa lah dengan hadis itu. <coughs> Uh, Abi, uh, itu semuanya uh, satu ayat dan satu hadis uh, sebagai dalil yang menunjuk data wajib ambil wuduk bagi orang yang berhadas apabila dia nak salat. Ha, uh, uh, kemudian katanya dan yang mewajibkan dia itu hadas serta berkanda berdiri kepada sembahyang. Ha, uh, Wallahu'alam alhamdulillahi alamin. أعصمه من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور